You gonna use everything? Yeah, I already. Oh, that. Oh, this one. Okay. Okay. Thank you. See how actually how to use it? Oh, come on. Let me pass this then first. Yang menerajui Kementerian Kewangan turut mengangkat sumpah Timbalan Presiden MCA Dato' Dr. Mahan Soon, Timbalan Menteri Pendidikan Satu dan Presiden MCA Dato' Lim Ban Hong sebagai Timbalan Menteri Perdagangan Antarabangsa, Setusa Eksekutif Barisan Nasional Dato' Dr. Ahmad Mas Rizal Muhammad, Timbalan Menteri Alam Sekitar dan Pengerusi Biro Perhubungan Antarabangsa Armada Wan Ahmad Faizal Wan Ahmad Kamal, Timbalan Menteri Belia dan Sukan.